Saya dari kumpulan Infinity Intelligence akan membentangkan inovasi kumpulan kami iaitu Intelligent Expendable Desk. Di mana dan Muhammad Khalil Rizkin dari Sekolah Kebangsaan Sultan Ahmad Tajuddin akan membentangkan inovasi kumpulan kami iaitu Intelligent Expendable Desk. Terhasil daripada beberapa penyataan masalah seperti berikut. Yang pertama, kesukaran mematuhi SOP penjarakan fizikal menggunakan saiz meja biasa akibat penularan pandemik COVID ke-19. Kedua, rekod bentuk meja normal tidak mengambil kira antropometri manusia penggunaan seri mengadu rekod bentuk meja sedia ada menyebabkan mereka sakit belakang dan tekanan di bahagian mata. Ketiga, keluasan ruang yang berbeza-beza dan terhad. Keempat, meja sedia ada mempunyai fungsi yang terhad. Hasil daripada penyataan masalah yang disebutkan tadi, kami telah mendapat cetusan idea untuk menghasilkan meja yang boleh diubah saiz mengikut keluasan tempat. Meja yang boleh dilaras ketinggian mengikut keperluan semasa, meja yang ergonomik dan selesa, serta meja yang mempunyai pelbagai kegunaan. Maka terhasillah inovasi ideal yang dikenali sebagai Intelligent Expendable Desk atau IED yang mempunyai ciri yang fleksibel, ergonomik, pelbagai guna dan inovatif. Ciri istimewa Intelligent Expendable Desk ialah yang pertama, ia mempunyai saiz yang fleksibel iaitu kepanjangan meja boleh diubah-ubah. Saiz meja boleh diubah menjadi saiz kecil sesuai untuk kegunaan individu, sesuai digunakan di ruang kecil atau terhad dan sesuai dijadikan meja belajar atau meja kerja. Ia juga boleh diubah menjadi saiz besar untuk kegunaan berkumpulan, dapat digunakan di ruang besar dan luas dan dapat dijadikan meja perbincangan atau aktiviti sosial. Ciri yang kedua pula, ia mempunyai ciri ergonomik iaitu ketinggian meja boleh diubah-ubah mengikut saiz ketinggian individu, mengikut keperluan kerja dan menjaga kesihatan pengguna. Ia boleh diubah menjadi saiz rendah untuk kegunaan meja belajar di smart classroom atau belajar secara santai, dapat dijadikan meja Jepun dan untuk penggunaan sekolah tadika. Meja ini telah dilakukan penambahbaikan, ia mempunyai ciri pelbagai kegunaan. Meja ini dapat dijadikan sebagai papan putih kerana permukaan meja telah dibalut dengan lapisan whiteboard. Pelajar dapat melakukan aktiviti menulis atau mengira di atas permukaan meja ini. Meja ini dilengkapi dengan USB port dan power outlet sebagai ciri penambahbaikan. Juga mempunyai ciri penambahbaikan seperti mempunyai ruang simpanan barang tersembunyi. Berkesan kos. Penghasilan kos Intelligent Expendable Desk ialah sebanyak RM250. Jualan bagi seunit IED ialah sebanyak RM340. Jika pembeli membeli secara dalam talian, mereka akan mendapat harga RM330. Dan jika membeli dengan harga borong, mereka dapat membeli dengan harga RM300. Satu unit IED bersamaan dengan tiga unit meja biasa yang berharga RM900. Penjimatan adalah sebanyak RM600. Ya, terima kasih.